kebanyakan penduduk Melayu dekat Malaysia ni menganut agama Islam. Dan agama Islam telah dibawa masuk ke tanah Melayu sejak daripada abad ke-14 dan ke-15. Okay, agama Islam ni adalah berkonsepkan kepercayaan kepada Tuhan yang satu. Dalam agama Islam, Al-Quran dijadikan sebagai asas atau sumber hukum yang utama bersama-sama dengan panduan daripada amalan Nabi Muhammad SAW seperti hadis. Asas utama dalam ajaran Islam adalah rukun Islam dan rukun iman. Okey, agama Islam adalah agama yang paling meluas dianuti di Malaysia dengan memperlihatkan peningkatan perkadaran. Secara keseluruhannya, agama Islam ni um, bermatlamat untuk melahirkan manusia yang mempunyai konsep kepercayaan yang betul iaitu hanya percaya kepada Tuhan yang satu. Uh, Matlam lain dia adalah untuk melahirkan manusia yang mempunyai cara hidup yang tersusun dan bersistematik dalam setiap situasi kehidupan mereka and then melahirkan manusia yang bertanggungjawab sebagai khalifah Allah di muka bumi ini dan sekaligus melahirkan manusia yang mengenali, mengenali diri dan mempunyai hala tujuan dan kebanyakan uh, majoriti kaum Melayu dekat Malaysia ni menganut agama Islam. So, jadinya mereka menyambut dua perayaan setiap tahun iaitu Hari Raya Aidilfitri dan Hari Raya Aidiladha. Okey, kalau untuk pekerjaan pula, orang Melayu biasanya dia akan tinggal di tepi pesisiran pantai ataupun tempat Uh, kampung ataupun sungai So antara pekerjaan yang se Seringkali Orang Melayu Lakukan ialah seperti um, Pertanian Ataupun penanaman Sebagai contoh tanam Padi uh, Penanaman getah Kelapa sawit dan sebagainya So macam uh, Kita macam kat Semenanjung uh, Kan kedah Banyak tempat Uh, penanaman padi pada padi lah. Okey. Selain itu, um, orang Melayu juga ada yang tinggal di pesisir pantai dan um, menjalankan aktiviti perikanan ataupun bekerja sebagai nelayan. Mereka menggunakan hasil tangkapan ikan ataupun hasil-hasil laut itu untuk jadi sumber pendapatan. Okey, ada juga orang Melayu yang menjalankan uh, perniagaan kecil seperti uh, uh, membuat uh, batik, songket. Ada juga yang jual kuih ataupun makanan tradisional. Okey, selain itu uh, ada juga orang Melayu yang bekerja di sektor awam seperti menjadi guru, polis ataupun tentera saya akan membentangkan tentang nilai khusus yang ada kat dalam masyarakat Melayu. So first, kita dapat tahu, bukan kita dapat tahu, I mean, kita memang tahu yang orang Melayu ni sangat-sangat peramah. -sangat kita orang Melayu terkenal dengan sikap mesra dan mudah bergaul. Dengan cara, dengan menjadi peramah juga, kita dapat menunjukkan sifat keperhatian kita terhadap orang lain ini berkait rapat dengan nilai gotong royong di mana orang Melayu sentiasa bersedia untuk membantu dan menjalinkan hubungan baik sesama mereka. Kedua, kita ada nilai sopan santun. Ianya merupakan salah satu nilai yang sangat penting untuk kita aplikasikan dalam kehidupan sebab ianya melibatkan cara berbahasa, tingkah laku dan interaksi sesama orang lain dengan penuh rasa hormat dan sopan. Orang Melayu like terkenal dengan sifat dia bercakap dengan lemah lembut dan menghormati dengan menghormati orang yang lebih tua. Ini dapat mengelakkan pertengkaran atau ketegangan ketika kita ketika kita berkomunikasi atau ketika kita berbincang dengan orang lain. And then lastly kita ada adat. Seperti yang kita tahu, orang Melayu di Malaysia penuh dan kaya dengan adat yang diwarisi sejak tuan tuan lagi. Ianya merangkumi cara hidup, upacara, perayaan yang diamalkan oleh masyarakat Melayu. Walaupun negara atau dunia sedang menjalani sedang ke arah yang lebih moden, kita sebagai orang Melayu tidak boleh meninggalkan adat resam, yang diturunkan dari nenek moyang. Jadi saya akan menceritakan tentang sejarah keberadaan kaum Melayu. Jadi orang Melayu merupakan penduduk asal tanah Melayu dan merupakan penduduk majoriti. Kemasukan beberapa lagi kelompok masyarakat Melayu dari wilayah-wilayah lain ke Pulau Melayu sejak abad ke-9. Ia menjadikan jumlah penduduk Melayu di tanah Melayu semakin bertambah. Seterusnya, penghijrahan ini berlaku ekoran kedudukan ekonomi, politik dan sosial di Tanah Melayu akibat kegiatan perdagangan um, kemasukan paling ramai ialah orang-orang Melayu dari Indonesia seperti yang berketurunan Sumatera, Sulawesi dan Riau sehingga 1957, keturunan penduduk Melayu di Tanah Melayu berjumlah 2 juta orang iaitu 49.8% daripada jumlah penduduk Tanah Melayu urusan perdagangan asal dulu Urusan perdagangan merupakan sebab utama kemasukan orang Melayu. Urusan perdagangan merupakan sebab utama kemasukan orang Melayu daripada Indonesia. Mereka berdagang ke tanah Melayu melalui sungai-sungai utama yang menghubungkan Indonesia dengan tanah Melayu. Sebab itulah kerajaan-kerajaan Melayu tradisional pada ketika itu lebih tertumpu di tepi sungai. Antara uh, bangsa Melayu yang wujud di Malaysia adalah Banjar yang menetap di Batu Pahat sebab bernam dan tenung. Seterusnya Jawa yang menetap di Muar, Johor, Bugis, Minangkabau dan Boyan. Orang Indonesia banyak berhijrah ke tanah Melayu kerana terdapatnya persamaan dari segi bahasa, budaya, adat resam dan anutan agama. Baiklah, seterusnya saya akan menerangkan bahagian artikel. Jadi artikel ni bertajuk definisi Melayu dalam perlembagaan persekutuan Malaysia dan kesannya terhadap kefahaman dan amalan ajaran Islam di Malaysia. Jadi poin-poin utama yang perlu kita tekankan dalam artikel ini ialah pertama definisi Melayu dalam perlembagaan. Jadi, menurut perkara 1602 Perlembagaan Persekutuan, Melayu telah didefinisikan sebagai seorang Muslim. Jadi, benda ini dapat menimbulkan persepsi umum mengenai Melayu yang mana seseorang tidak akan dianggap Melayu jika keluar dari agama Islam. Jadi, poin kedua yang penting dalam artikel ini ialah mengenai hubungan Melayu dan Islam. Sedia kita tahu, Perlembagaan Malaysia telah menetapkan hubungan yang erat antara identiti Melayu dan Islam tapi walau bagaimanapun uh, hubungan ini menyebabkan timbulnya kekeliruan seolah-olah Islam hanya untuk Melayu atau Melayu mesti Islam. Jadi contoh ada persepsi umum terhadap Melayu dan Islam, contohnya um, mereka menganggap bahawa kalau jadi orang Melayu, jadi automatik dia jadi orang uh, jadi orang Islam. Tapi sebenarnya ada je individu yang mungkin bangsanya dia berbangsa Melayu, tapi dia bukan Muslim. Jadi melalui artikel ini, pendekatan holistik yang ingin dibuat ialah mereka ingin menekankan bahawa kita perlu fahami Islam secara lebih luas dan universal dan kita perlu fahami yang Islam ni bukan hanya untuk orang Melayu, tetapi untuk semua manusia. Jadi um, antara implikasi sosial dan keagamaan sebenarnya hubungan Melayu dan sosial ini telah menimbulkan impak yang besar kepada sosio budaya Malaysia. Tapi macam mana pun pemahaman yang salah boleh membawa kepada diskriminasi atau salah faham seorang yang bukan Melayu terhadap agama Islam. Jadi solusi untuk kekeliruan ini ialah pertama Islam mestilah kita fahami berlandaskan hadis dan Al-Quran berlandaskan al-Quran dan hadis dan seterusnya masyarakat kita perlu tingkatkan kesedaran supaya kita dapat atasi salah faham mengenai hubungan Melayu Islam ni. Jadi kesimpulannya memang secara perlembagaan Melayu ada adalah muslim tapi seseorang boleh saja menjadi muslim tanpa menjadi Melayu. Dan pentingnya untuk kita pisahkan pemahaman kita mengenai pengenam pemahaman kita di antara agama dan bangsa supaya kita boleh terima pemahaman terhadap Islam tu dengan lebih baik